lol ni boleh tak orang boring tu okay boleh outlast boleh lah. Kalau tertutup, confirm bila itu kan. Tahu macam ni. Tutup je lah. Tutup betul lah. Satu, dua. Adalah tu. Aku minyak mahal tu. Alah minyak tu pun. Banyaklah minyak.
Aku tengok ni, aku ni hantu minyak. Tapi minyak aku dah kering, kau tahu tak? Nah, dia tak nak beli kan? Ya, tu dia lah.